Dengan kekalahan terbaru 3-1 kepada Pulau Pinang, ramai menjangkakan Johor Darul Ta'zim, JDT, pada 4 April akan menjadi pasukan tercorot. Namun bagi pasukan yang dibimbing Dato' Lim Tiong Kim mampu mencipta kejutan jika JDT bermain dengan cuai di Stadium Perak. Jadi Forestieri mahurakan sepasukannya tidak memandang rendah cabaran Perak, di mana kebanyakan pemain masih muda. Kita tahu pemain Perak FC sehaluan dengan pemain muda yang mahu buktikan sesuatu apabila mereka bermain di rumah. Sebenarnya, kerana bagi mereka jelas mereka mahu buktikan sesuatu, mudah-mudahan ia akan menjadi perlawanan berintensiti tinggi dan pastinya menjurus kepada gaya permainan yang pantas. Apabila pemain muda biasanya beraksi nanti, apapun, kita akan terus berhati-hati dan menghormati Perak FC. Malah, kita kena fikirkan apa yang perlu dilakukan dalam perlawanan selepas ini.